Mereka juga tahu kelemahan bangsa Indonesia yang amat mudah diprovokasi, kerana sebahagian besarnya berpendidikan rendah dan berfikiran tertutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa untuk semua. Oke, kali ini kami mereaksi sebuah video dari channel Amas Ganteng dengan judul Alergik dengan Asli dan Melayu. Dan di awal narasi videonya mengatakan warga Indonesia sensitif dengan kata Melayu dan asli. Oke, mari kita tonton dulu videonya. Warga Indonesia sensitif dengan perkataan Melayu dan asli. Apa sebenarnya punca masalah yang terus menghantui hubungan penduduk Malaysia dan Indonesia? Itu yang terus berlegar di fikiran saat membaca akhbar harian mengenai sikap segelintir penduduk Republik itu yang tidak henti-henti terus mencanangkan semboyan ganyang Malaysia. Malaysia dan Indonesia, walaupun serumpun dan nampak seperti sama, kedua-dua bangsa ini sebenarnya memiliki perbezaan yang ketara. Salah satunya adalah dari segi perkataan. Terdapat sejumlah perkataan yang berbeza membawa maksud yang sama. Sebagai contoh, basikal dalam bahasa Melayu dipanggil sebagai sepeda dalam bahasa Indonesia, ataupun account dalam bahasa Melayu dipanggil sebagai rekening dalam bahasa Indonesia. Tapi yang menjadi masalah adalah apabila perkataan yang sama membawa maksud yang berbeza bagi kedua-dua bahasa ini. Yang paling jelas adalah mengenai Melayu. Definisi Melayu di Malaysia adalah berbeza dengan definisi Melayu di Indonesia. Di Malaysia, maksud Melayu dinyatakan dengan jelas dalam Perlembagaan Persekutuan, iaitu berketurunan Melayu, bertutur dalam bahasa Melayu, mengamalkan adat istiadat Melayu, serta beragama Islam. Apa yang lebih penting, definisi Melayu di Malaysia adalah dalam konteks yang lebih luas, iaitu sebagai ras, race, bukannya terhad kepada etnik. Justeru itulah kita dapat lihat selain daripada Melayu anak negeri seperti Melayu Kedah, Melayu Kelantan, Melayu Pahang dan sebagainya, yang memang berasal dari tanah semenanjung, kumpulan-kumpulan Melayu anak dagang yang berasal dari seluruh kepulauan Nusantara tetapi berhijrah ke semenanjung seperti Jawa, Bugis, Rawa, Minang, Aceh dan sebagainya juga dipanggil sebagai Melayu. Namun begitu, disebabkan Perlembagaan Persekutuan telah mengikat Melayu itu mesti beragama Islam, maka beberapa rumpun Melayu lain seperti orang asli, Melanau, Iban, Dusun dan sebagainya tidak ditakrifkan sebagai Melayu di negara kita. Berbeza pula di Indonesia, definisi Melayu adalah lebih sempit, iaitu tidak lebih dari sekadar salah satu etnik atau suku dalam bahasa Indonesia daripada puluhan kumpulan etnik di Republik itu. Melayu dalam konteks Indonesia tidak lebih sebagai penduduk pribumi di sepanjang kawasan pantai timur Pulau Sumatera dan pantai barat Kalimantan Barat, seperti Deli, Riau, Jambi, Pontianak dan sebagainya. Etnik lain, walaupun beragama Islam, seperti Jawa, Sunda, Madura, Aceh, Minang, Batak, Lampung dan sebagainya, tidak ditakrifkan sebagai Melayu tetapi mengguna pakai nama etnik mereka sendiri. Ya, kita pause dulu. Disinilah perbedaan konsep tentang ras jika semuanya dimelayukan dengan menerapkan konsep dari sisi beradat istiadat Melayu, berbahasa Melayu dan beragama Islam. Ras ini merupakan ciri biologi seseorang atau suatu kelompok yang tidak berdasarkan struktur sosial. Dalam Ensiklopedia Britannica, ras adalah gagasan bahwa spesies manusia dibagi menjadi kelompok-kelompok berbeda atas dasar perbedaan fisik dan perilaku yang diwariskan. Ras biasanya dikaitkan dengan biologi dan dikaitkan dengan karakteristik fisik seperti tekstur rambut atau warna kulit dan mencakup pilihan yang relatif sempit. Sehingga konsep ras di Indonesia dan Malaysia terdapat perbedaan. Di Indonesia, ras yang dikenal yaitu Australoid, Mongoloid, ras Wedoid, ras Negroid, ras Proto-Melayu, ras Deutero-Melayu, Caucasoid, dan ras Melanesoid. Justeru itulah, sebagai contoh,
apabila kerajaan cuba menonjolkan tarian barongan yang dimainkan oleh masyarakat Melayu berketurunan Jawa sejak ratusan tahun di negeri Johor sebagai ikon tarikan pelancongan. Berlaku kekeliruan di pihak Indonesia kerana tarian barongan di Malaysia merupakan versi lain kepada tarian Reog Ponorogo yang dimainkan di tanah Jawa oleh penduduk tempatan. Mereka tidak faham bagaimana masyarakat Melayu di Malaysia boleh memainkan tarian Jawa dan kemudian mendakwa ia merupakan tarian asli negeri Johor. Mereka tidak faham mengapa kartun Upin Ipin yang bernuansa Melayu boleh menyelitkan masakan rendang, kerana pada mereka rendang adalah masakan suku Minang. Walhal, orang Minang telah lama menetap di Semenanjung, malahan mempunyai sebuah negeri di sini. Ya, terkait tarian barongan dan tarian Reog Ponorogo adalah dua tarian yang berbeda. Dan jika diambil contoh orang Jawa yang telah berabad-abad bermigrasi ke Suriname, adat dan budayanya masih menggunakan nama dan adat istiadat asal, dan Suriname pun tidak mengakui Sisi sebagai budaya asli Suriname. Salah satu lagi perkataan yang sering menimbulkan salah faham adalah asli. Di Malaysia, asli dirujuk sebagai sesuatu yang tradisional. Sebagai contoh, tarian asli, masakan asli, dan sebagainya. Sedangkan di Indonesia, perkataan asli merujuk kepada sesuatu yang berasal dari tempatnya. Sebagai contoh, tarian barongan merupakan tarian asli di negeri Johor, bermaksud tarian ini adalah tarian tradisional yang dimainkan di negeri ini. Apabila masyarakat Indonesia membaca kenyataan tersebut, pada pemahaman mereka, menuduh Malaysia mendakwa tarian tersebut berasal dari negeri Johor. Sedangkan umum tahu ianya berasal dari Pulau Jawa. Oke, kita akan melihat pengertian asli dalam bahasa Melayu sebagaimana narasi dalam video ini. Asli dalam bahasa Melayu pengertian sama persis dengan pengertian asli dalam bahasa Indonesia, sehingga maknanya sama. Asli bukan berarti tradisional. Dan kita bisa lihat definisi asli sebagaimana yang tertulis dalam Kamus Bahasa Melayu. Berarti bukan orang yang asal keturunannya, lahir dan tinggal di sebuah negeri. Orang penduduk asal sebuah negeri, bukan orang asing atau orang pendatang. Bukan sesuatu yang berasal dari sebuah negeri atau daerah itu sendiri, atau bukan ciptaan dan sebagainya. Ya, dari pengertian asli ini, sebagaimana narasi yang disampaikan di dalam video ini, tidak sama persis dengan Kamus Bahasa Melayu yang diterbitkan di Malaysia. The Hidden Hand, yang memang berniat memecah belahkan kedua-dua bangsa serumpun dan seagama ini, amat-amat memahami perkara ini. Mereka juga tahu kelemahan bangsa Indonesia yang amat mudah diprovokasi, kerana sebahagian besarnya berpendidikan rendah dan berfikiran tertutup. Justru itulah, amat mudah bagi mereka memercikkan api permusuhan dengan mengubah suai iklan pelancongan Malaysia. Didalangi oleh Discovery Channel yang berpusat di Singapura dengan menyelitkan tarian pendet yang berasal dari Bali. Mereka tahu, masyarakat Bali yang beragama Hindu tidak terdapat di Malaysia dan Malaysia tidak akan dapat memberi penjelasan sebagaimana isu persamaan tarian barongan dengan Reog Ponorogo. Akhbar-akhbar dan media massa di Republik itu yang sentiasa dahagakan isu-isu hangat. Tidak ada masa untuk membuat semakan dan siasatan mengenai kesahihan iklan tersebut. Sebaliknya mengejar rating berdasarkan sentimen semasa rakyat Republik itu yang mempunyai IQ yang rendah. Oke, ketika menjustifikasi bahwa orang Indonesia IQ-nya rendah sesuai tes yang tak jelas tersebut, maka itu bukan menjadi sebuah ukuran akan kecerdasan suatu negara dan bangsa. Dan aspek penilaian yang hanya berpatok pada IQ telah dikritik beberapa ahli, misalnya dari sebuah penelitian yang diterbitkan pada jurnal Neuron, yang menegaskan bahwa tes IQ bukanlah predikat kecerdasan yang akurat, karena masih ada aspek-aspek lain yang patut dilihat seperti EQ, SQ, dan AQ. Dan hal ini berbanding terbalik dengan kemampuan orang Indonesia dalam menciptakan beberapa hasil teknologi yang bermanfaat untuk dunia, termasuk yang digunakan juga oleh Malaysia. Dan jika kita mengatakan Malaysia yang katanya ber-IQ tinggi, harusnya tidak berada pada urutan kedua dunia tingkat rasisnya, dan harusnya bisa memartabatkan bahasa Melayu serta menyatukan kaumnya dengan bahasa Melayu. Tapi sayang, IQ yang tinggi ini terlihat saat ini banyak warga asing yang menguasai perniagaan di tingkat akar rumput, maka inilah yang dikatakan sesuatu yang berbanding terbalik.
Nah, the hidden atau agenda tersembunyi yang dinarasikan adalah bahwa ada upaya memecah belah kedua negara ini. Ini adalah opini sesat yang di awal narasi videonya seakan-akan Indonesia alergi dengan Melayu. Yang perlu dipahami bahwa Melayu adalah salah satu etnis di Indonesia yang secara kuantitatif jumlahnya lebih besar dari Malaysia. Dan justru yang menjadi pertanyaan apa tujuan dibalik memelayukan suku bangsa, budaya dan peradaban di Indonesia.